Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah dapat kita jumpa pada pagi ini InsyaAllah pada pagi ini kita akan kongsikan Doa-doa yang dirakamkan oleh Allah SWT dalam Al-Quran Yang kita petik daripada suratul Anbiya Baik kita tengok ah doa yang pertama yang Allah Taala ceritakan dan rakamkan untuk kita bukan saja-saja eh dikarenakan doa ini dirakamkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sudah pasti ianya memiliki kelebihan. Cuba kita tengok pada ayat yang ke-83. Ketika mana Nabi Ayub alaihi salam diuji oleh Allah dengan penyakit yang diceritakan oleh kebanyakan ahli tafsir, sangat teruk penyakitnya lalu beliau membacakan doa yang disebutkan di sini anni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin ayat 83 eh anni masaniyadru wa anta arhamur rahimin sesungguhnya aku aku telah ditimpa mudarat yakni penyakit dan engkaulah sahaja maha penyayang daripada segala yang penyayang uh, kalau kita nak baca doa ini kita tambahlah ya rabbi di awal tu ya rabbi anni masaniyadru wa anta arhamur rahimin ataupun kalau kita tambah ya rabbi kita letaklah inni itu tidak ada masalah untuk kita maksudkan sebagai doa ya rabbi inni massani ad-dhur wa anta arhamur rahimin lalu kita tengok kepada keajaiban doa ini Allah Taala menyatakan dalam ayat yang ke-84 hasil daripada doa itu fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durrin wa ataynahu wa ahlihi wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa lil 'abidin apa kata Allah maka kami memperkenankan kepadanya yakni doa lalu kami hapuskan menim menimpanya apa yang minta maaf apa yang menimpanya daripada mudarat yakni penyakit dan kami berikan kepadanya ahli keluarganya dengan sebanyak-banyak ataupun dengan sebanyak mereka bersama mereka sebagai satu rahmat daripada sisi kami dan sebagai satu peringatan bagi orang yang beribadah kepada kami ha tengok betapa Allah Subhanahu wa taala terus memperkenankan doa yang dibacakan oleh Nabi Ayub alaihi salam doa yang kedua iaitu pada ayat yang ke-87 87 doa yang dirakamkan oleh Allah Ta'ala dan kita uh, banyak juga mengamalkannya uh, Wadhan Nun iaitu doa yang dibaca oleh Nabi Yunus AS Cuba kita tengok yang berwarna merah itu La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Tidak ada Tuhan kecuali engkau Maha sucimu sesungguhnya aku adalah aku daripada orang yang menganiaya diri sendiri. Ha, tuan, tuan tengok itu doa yang dibaca oleh Nabi uh, Yunus alaihi salam. Saya ringkaskan pada doanya sahaja. Cuba tengok keajaibannya pada ayat yang ke-88 berikutnya fastajabna lahu dengan kalimah yang sama wa najainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin lalu kami memperkenankan tengok sama dengan ayat yang di atas untuk Nabi Ayub alaihi salam fastajabna lahu maka kami memperkenankan kepadanya begitu juga di sini fastajabna lahu lalu kami memperkenankan kepadanya yakni doa dan kami menyelamatkannya daripada kesusahan dan demikianlah kami menyelamatkan orang yang beriman tengok eh susah sungguh nabi Yunus alaihi salam duduk dalam perut ikan nun tidak ada sesiapa di dalamnya Uh, dah putus asa lah kalau kita ya eh. tapi tidak kepada hamba Allah yang beriman ini iaitu Nabi Yunus alaihi salam Allah taala uh, memperkenankan doanya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin dan yang ketiga doa yang dibacakan oleh Nabi Zakaria alaihi salam kita tahu Nabi Zakaria diuji oleh Allah dengan tidak memiliki anak sehinggalah beliau mengamalkan doa ini dan membacakan doa ini lalu Allah Taala memperkenankan juga cuba tengok doanya bermula daripada ayat yang ke-89 ya eh. ayat 89 cuba kita tengok doa Nabi Zakaria Rabbi haa, tengok daripada tu wa zakariya idnada rabbahu <Suluruh> rabbi ha, bermula daripada situ rabbi la tadharni farda wa anta khairul <Suluruh> warithin wahai tuhanku Janganlah engkau biarkan aku seorang diri Sedangkan engkau lah sebaik-baik yang mewarisi Allahu Akbar Itu dibaca oleh Nabi Zakaria alaihi salam Cuba tengok keajaibannya pada ayat yang ke-90 Fastajabna lahu Sama juga dengan sebutan perkataan di atas tadi Maka kami memperkenankan kepadanya wa wahabna lahu dan kami mengurniakan kepadanya Yahya Nabi Yahya alaihi salam tak cukup dengan itu wa aslahna lahu zaujah dan kami memperelokkan baginya isterinya yang mandul maknanya isterinya yang dahulunya mandul dikembalikan oleh Allah uh, apa nama ni kemampuannya untuk ber uh, untuk mengandung dan akhirnya melahirkan Nabi Yahya alaihi salam okey uh, dan bakinya tuan-tuan boleh semaklah tengok apa yang saya nak kongsikan dengan tuan-tuan, setiap daripada kisah ataupun doa yang dibacakan oleh para ambiak yang tadi kita sebutkan nama mereka, Nabi Ayyub AS, itu doa ketika mana tuan-tuan kalau kita nak amalkan saat waktu kita diuji dengan penyakit, maka kita bacalah doa itu. Ha? Rabbi anni ataupun Rabbi inni masani yadurru wa anta arhamur rahimin. Itu tambahan daripada saya lah ya. Rabbi inni itu tambahan daripada saya. Ha, kalau tuan-tuan nak baca direct pun tak apa Anni masaniyadru wa anta arhamur rahimin itu ketika mana kita diuji oleh Allah dengan penyakit ataupun sebarang penyakit ah ha, mudah Allah taala mengangkat penyakit kita ataupun menghilangkan kesakitan yang kita alami. Yang kedua ketika mana kita diuji oleh Allah dengan kesusahan, dengan kepayahan, kita boleh amalkan doa yang dibaca oleh Nabi Yunus alaihi salam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin dikeranakan zalimnya kita terhadap diri sendiri dengan dosa-dosa maksiat kita, lalu kita diuji oleh Allah. Maka kita bacalah doa ini, Ya Allah, aku ni zalim, Ya Allah, tidak ada Tuhan kecuali Engkau. Jadi, kita maksudkan supaya Allah Ta'ala mengangkat ujian ataupun apa yang menimpa kita itu. Dan itu telah terhasil daripada ataupun berhasil Uh, dia punya manfaat uh, Seperti mana yang dikunjukkan oleh Allah kepada Nabi Yunus Dan yang ketiga sekiranya tentuan kita diuji Adik-beradik kita diuji dengan apa nama ni uh, Apa istilahnya Tidak diberikan ataupun tidak dikurniakan Ataupun kelewatan untuk mendapat zuriat Bacalah doa ini uh, Kerana yang memberikan kekuatan untuk kita mengandung tu Ataupun isteri kita mengandung itu Ataupun memiliki anak zuriat keturunan adalah Allah Taala Uh, jadi kita usaha dengan cara uh, apa nama ni klinik rawatan dan sebagainya jumpa doktor pakar dan sebagainya tapi akhir sekali kita berharap juga kepada Allah dengan kita membaca doa uh, yang ini dan kita lihatlah apa keajaiban yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Zakaria. Fontan so, yang dirahmati Allah semua ini tidak akan dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala kalau bukan untuk kita mengambil pengajaran dan untuk kita amalkan bersama moga-moga segala apa yang Menimpa kita itu Ujian yang Allah Timpakan kepada kita itu sebenarnya adalah Kasih sayang Allah untuk kita melakukan amal Serta sentiasa Berhubung dengannya yang Maha kuasa yang baik itu daripada Allah Terkasa bahasa dan terkurang Mohon maaf itu kesilapan daripada diri saya Moga-moga bermanfaat Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Suratul Anbiya ayat ataupun muka surat 329 ya